Saya itu gratis, guys. Tikus, guys, tikus. Jadi pelaburan ini baru sahaja dilancarkan pada bulan Oktober 2019. 6.5 hours later. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada hari ini saya ingin kongsikan kepada rakan-rakan berkenaan pelaburan minima RM100. Okay, minima RM100. Dan pelaburan ini merupakan pelaburan yang patuh syariah. Okay, patuh syariah. Bukan sahaja patuh syariah, bukan sahaja sah di sisi syarak, malahan pelaburan yang akan saya kongsikan ini juga sah di sisi undang-undang Malaysia. Yang mana pelaburan ini adalah pelaburan Wahid Invest. Sahabat-sahabat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hari ini saya rasa bertanggungjawab untuk berkongsikan perkara ini kepada rakan-rakan sekalian. Jadi pelaburan ini baru sahaja dilancarkan pada bulan Oktober 2019. Jadi kita boleh search www.yinvest.my untuk kita tengok sendiri. Dan kalau anda ingin mendapatkan maklumat yang terperinci, yang lebih tepat lagi, anda boleh search di website www.otaknilai.com. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pelaburan yang akan saya kongsikan ini adalah pelaburan Wahid Invest. Yang mana Wahid Invest ini di bawah sediaan Suruhanjaya Sekuriti. Maknanya badan-badan pelaburan yang di bawah sediaan SC ataupun Suruhanjaya Sekuriti adalah badan yang sah untuk kita ikut pelaburan yang ditawarkan. Jadi kebanyakan pada hari ini kita hanya dengar-dengar, kita hanya ikut-ikut. Jadi hari ini melalui platform otaknilai.com, okay, anda boleh search otaknilai.com, anda boleh dapatkan input-input ataupun info-info kewangan yang tepat, yang sah di sisi undang-undang untuk anda mengetahui pendidikan education yang tepat melalui financial di website tersebut. Jadi hari ini rakan-rakan, saya ingin kongsikan kepada anda semua bagaimana cara untuk kita mula melabur dan mendaftar akaun di Wahid Invest ini. Jadi jom kita buat sama-sama. Jom. Okay guys, hari ini saya ingin tunjukkan kepada anda bagaimana cara untuk kita mendaftar di Wahid Invest ni dan bagaimana cara untuk kita mulakan pelaburan kita yang pertama di Wahid Invest ni. So anda perlu download di App Store atau Play Store Wahid Invest ni. So bila anda dah download, dah masuk ke website Wahid Invest. So anda boleh bacalah dia punya iklan di sini kan. So tekan get start. Right. So masukkan email anda. Contoh. Alright. So next. So password ni mesti minimum ada 8 patah perkataan, ada requires number, lepas tu ada simbol yang nak letak dan kena ada huruf besar 1 dan huruf kecil 1. Okay. So contoh so lengkap, kita tekan next. So anda akan terima verify your email pada Gmail Otak Nilai ni lah. So kita resend code. So resend code. Alright. So kita pergi tengok dekat Gmail kita. Dekat Gmail, dekat Gmail anda. Okay. So ha ni dah tu. 867 867 053 867 867. Right. So dia dah berjaya. Okay. So bila dah berjaya, kita tekan enable notification, kita akan dapat noti lah daripada Wahid. So country name. So kalau anda Albania, anda letak anda Albania. Kalau anda Malaysia, anda cari Malaysia lah.
So wise investment ni boleh untuk orang warga negara Malaysia ataupun orang bukan warga negara Malaysia. Okay, boleh. Siapa sahaja boleh. Okay, tak kira siapa sahaja. Right. Saya citizen di sini nak green card. No. Okay, so kita akan jawab beberapa soalan daripada Wahid Invest untuk Wahid tahu portfolio kita ni sesuai ke arah mana. Okay, pelaburan kita ni, portfolio kita ni agresif ke ataupun sederhana ke ataupun yang jenis selamat. So dia akan analisis berdasarkan soalan-soalan yang akan dibagikan sekejap lagi. Okay, so next. So kita jawablah, kita umur lingkungan berapa, alright? So are you investing for, kita ni jenis nak investing untuk short term ke, long term saving ke, major purchase ke? So saya target long term lah. Okay, so income monthly, so anda boleh letak berapa income yang anda ada. So kita letak how much do you have in saving. Okay, so kita letak income source, current and future. Okay, very unstable ke, unstable ke, somewhat stable ke, stable ke, very stable. So anda letaklah income anda ni, sumber dia current ni, semasa untuk ke depan dan ke depan, dia stable atau tak stable. So kita letak okay, somewhat stable. How familiar are you with investing? So kalau macam saya dah ada trade beberapa instrumen-instrumen pelaburan yang lain. So kalau anda familiar, anda familiar. Kalau anda tak familiar, tak biasa, anda tidak nak familiar. Ataupun ni new to investing. So ni baru pertama kali untuk anda invest. So anda letak, saya letak very familiar. So describe your attitude toward investing. So I am not comfortable with loss. So kita ni jenis tak comfortable untuk loss. Ada orang dia boleh, I do not mind taking small risk. Okay, ada orang dia boleh long term grow, some risk is okay. So kalau risiko tu berlaku, so dia masih okay. Ada orang short term loss are okay. If it means better long term grow. So saya tadi target untuk long term. Okay, so saya letak so loss are is okay lah bagi saya, kan? So what will you do if you lost 10% in a year? Sekiranya berlakunya loss sebanyak 10%, okay, dalam tahun itu. So kita ni jenis sell everything, kita jual keseluruhan pelaburan tu, ataupun kita sell part of my holding. So kita jual separuh daripada pegangan kita tadi, ataupun switch to conservative portfolio, ataupun kita tukar portfolio kita tadi, ataupun kita do nothing, tak peduli pun, ataupun invest more, ataupun kita dah rugi, kita tambah lagi. So kalau macam saya, kita ada belajar kalau basic pelaburan, iaitu trading plan, yang mana kita dah plan. So kalau rugi, berapa kita sanggup rugi. So kalau saya, sell part of my holding, right? So dah terjawablah soalan-soalan kita tadi, right? So saya punya portfolio adalah agresif, yeah, agresif. So to create your optimized portfolio, risk profile within that is portfolio suit your best. Alright, so inilah dia dah anggarkan daripada soalan-soalan yang diberikan tadi. Inilah portfolio kita daripada Wahid Invest ni. So saya agresif. So ada orang dapat moderate, sederhana, ada orang very agresif dan sebagainya. So kita tengok view portfolio detail. Okay, so saya punya agresif performance saya untuk dapat return ada 9.15%. So okey lah, setahun 9.15%. Kalau ASG, okay, baru-baru ini mereka launchkan, mereka beritahu 5.5%. So lebih better daripada ASG, sahabat-sahabat, tuan-tuan semua. Jadi kalau kita bandingkan dengan tabung haji pun 5% something. Okay, unit trust pun begitu juga, 6% or 5%. So Wahid adalah satu, okay, alternatif pelaburan yang terbaik untuk orang yang tak suka baca chart dan sebagainya, kan? So inilah platform terbaik. So terima kasih Wahid Invest. So kita boleh tengok, okay, if you start with 10,000, so kita start dengan 10,000, okay, selama itu kita akan mendapat
ringgit, RM21,716 something. Right. So better lah. Kalau RM10,000 jadi RM21,000. So sekali ganda. Mana yang terbaik? So kita boleh tengok portfolio mana. Contoh very aggressive 10.7%. So ish, gila lah kan. So kita boleh tengok. So saya aggressive 95%. So ada orang moderate aggressive. Dasarkan soalan tadi, Wahid akan analisis kita sesuai yang mana. So kalau kita moderate aggressive 8.62%, macam itu. So moderate 7.61%, moderate conservative 6.83%. So dia akan jawab berdasarkan soalan dan jawapan yang anda berikan tadilah. Right. So saya select aggressive. So select this portfolio. Right. So bila dah, click let open your account. So click my account. So letak nama kita. Okay. First name, what your first name. Okay. Kita letaklah nama kita. Okay, last name. Next, 12. So, this is going to be flat number, value number, value number. Okay. House number. So anda perlu letakkan detail-detail anda di sini. Okay, kita tunggu. 392,900. Alright. So dah detect. So seterusnya invest eligibility. Ayo Malaysia, okay. Yes. Hold permanent residence certificate tak ada. No, are you current resident? Say yes. Okay, jawab semua soalan ni kawan-kawan. So single. Then no children. Okay, so next. Okay, so dah siap lah. Inilah review your detail. Okay, so masa ni anda jangan terskip. So bila dia minta, okay, do you have a referral code? Okay, referral code. So saya nak anda tekan, do you have referral code, anda tekan. So anda tekan. Okay, put Nur 1. So ni lah nombor referral. Okay, put Nur 1. So bila anda tekan apply, referral code successful add. So anda dah ada dan tekan I accept all term and agreement. So open my account. Okay. So anda akan buat untuk pendaftar IC anda. Okay. So di sana Malaysia lah. Kalau anda bukan dengan Malaysia, tak payahlah. Malaysia juga. Okay. So document, IC number. Okay, letak nombor IC anda. Okay. IC Malaysia lah. Letak nombor IC anda. Make sure you got it. So back of card, so tekan saja back of card. Back of card. Right. Picture is not clear, so tap the new picture balik. Okay, so my card is in the bottom.
Okay, dah selesai untuk IC. Sekarang ni dia nak scan, okay, kita ni betul ke IC tadi tu dengan yang tengah daftar ni. Dia nak tengok. So kita selfie untuk dia detect, okay, untuk dia scan kita ni betul tak yang mendaftar ni adalah orang yang IC tadi tu, yang memegang dokumen IC tadi tu. Okay, so please keep a straight face. Okay, make sure we can clear see you IC. But so tekan continue. So senyum, jangan tak senyum. Okay, make sure your selfie clear face. Confirm my selfie. Jadi kita tunggu dulu. Okay, nampaknya dah selesai. So upload address proof. So, kita tekan je dulu upload. So my card. Foto. Okay. Next. Okay, you feel has been upload successful. So tekan OK. So dia akan suruh kita pilih. Okay, kita tak weekly ke monthly ke one time. So minimum 100 lah, so kita boleh tukar kat sini 100. So kalau RM100, okay, tiap-tiap bulan kita simpan RM100. So you expected return. So ni adalah berdasarkan market hari ni, okay, berdasarkan pengiraan market hari ni. Okay, contoh market hari ni cantik ataupun sebab corona ni terjatuh market merah berdarah. So ni adalah estimate daripada Wahid, pengiraan daripada Wahid lah. So kita boleh tengok biru dan juga warna kelabu ni. So kalau kelabu ni adalah cash at bank, so kita simpan kat bank selama RM100 selama 5 tahun, so dia menjadi RM6,140. Okay, kalau 20 tahun baru jadi 20 tahun kalau kita simpan kat bank, boleh jadi RM100 ni. Kita rajin menyimpan tiap-tiap bulan 100, so baru RM24,718. Okay. So kalau kita labukan di Wahid Invest, tiap-tiap bulan kita masukkan RM100. So kalau 5 tahun jadi RM7,785. Okey lah, kan? Kalau dibandingkan simpan dekat bank dengan kat Wahid selama 5 tahun, kalau RM6,000, kalau kat Wahid jadi RM7,000, so sekali ganda lebih naik dia. Okey lah, siapa nak maki sekali ganda lebih? Betul? So kalau 20 tahun, RM24,000 di bank. Kalau kita labur di Wahid setiap bulan kita tak 100, jadi RM69,163. Okey sangat. Ha, macam itu. So tu kalau RM100. So kalau kita start dengan RM10,000. Anda ada RM10,000. Ha. So setiap bulan RM10,000 anda simpan. Selama 5 tahun baru RM613,000. So kalau letak kat Wahid RM778,000. Kalau 20 tahun dah jadi RM6,000,000. Okey. So kalau RM10,000, okay, bagi mereka yang ada duit lebihan. So kena faham untuk pelaburan ni, yang mana kita melabur bukan duit pokok kita, bukan duit gaji kita, tapi adalah duit lebihan. So untuk melabur kita kena faham konsep pelaburan adalah melabur dengan duit lebihan. So jangan sekali-sekali anda pinjam orang, jangan sekali-sekali anda guna duit gaji anda sebagainya. So itu adalah perkara yang salah. Anda boleh lihat ada 3 kolom. So kalau ni adalah weekly, tiap-tiap minggu. Okay, kalau anda tekan weekly tiap-tiap minggu, Wahid akan tolak, okay, daripada akaun anda RM100 tiap minggu. So kalau monthly, setiap bulan dia akan tolak. So dia dah siap kirakan untuk anda, anda tak pening-pening. Okay, tiap-tiap bulan. So one time ni adalah sekali saja anda masukkan. So tak ada tiap bulan akan datang atau tiap minggu akan datang, dia tak ada tolak. So one time adalah sekali. So kalau sekali dia dah siap kirakan untuk anda. So kalau anda ada 100 dulu, so itu saya katakan ini adalah pelaburan minimum 100. So letaklah one time dulu, okay? Bagi yang belum ada kemampuan letak 100. Kalau anda ada kemampuan, anda letaklah setiap bulan ataupun one time ni. Sekiranya hari ni anda ada 100 lebihan, masukkan di sini. Dan sekiranya anda ada lagi, anda
Boleh masukkan sendiri sebab dia sekali, one time. So bila-bila anda ada lebihan, anda boleh top up di sini. Macam itu. So letaklah one time. So tekan je schedule this deposit. Okay, so instant pay lah FPX ni anda letak. Right. So kalau anda ada account saving di Maybank tu, anda letak CIMB Clip, Public Bank, Affin Bank, Hong Leong. So banyak di sini, BSN, YSSB, KUOB. Okay, so anda boleh klik lah situ. Contoh RSB Bank. Nampaknya error. So kita kena tak tahu line ataupun apa daripada wahid ni. So So congratulations. So kita dah ada. So alhamdulillah kita dah ada akaun pelaburan. Okay, kita dah ada akaun pelaburan kita.